fanatik. Oh, fanatik. Yeah. Namamu takkan ku lupa. Again, again. Namamu. Tanpamu. Tak. Namamu. Namamu. Takkan. Tak. Ganas. Namamu ganas. Takkan. Takkan. Tak. Ya. Korang rekod muka Yusry juga, please. Ya, ada, ada, ada. Don't worry, don't worry. Okay. Mudah teribu di sana, ya? Ya, mudah teribu. Jangan. Jangan lapaskanlah. Jangan lapaskanlah. Lapaskan hasrat di jiwa. Hasrat di jiwa. Ku tahu. Ku tahu. Dari. Ku tahu dari gerak. Ku tahu tanya. Lagi. Okay, pas. Okay, ha. Bukan lirik lagu. Okay. Ya hairan. Jang. Ya. Sa. Ya. Ja. Ya. Ja. Ya. La. Ya. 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 Hai. Hai. Ya hai. Ra. Ya hai ra. Yeay! Ni yang movie datang kan? Yes. Sorry, Pak Ina. Legenda budak setan. Hah? Satu-satu. Macam dia bagi satu-satu. Apa ayat? Satu-satu. Legenda budak setan. Cyber X. Next. Ancaman penggodam. Berkam. Ancaman. Nama berkam. An. Adi. Haji. Goodbye boys. Nampak polis. Goodbye boys. Kebabum. Goodbye boys. Goodbye boys. Hey! Ya. Sa. Ya. La. Ya. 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 Ya.